Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat hari raya kepada semua kaum muslimin dan muslimat sekalian. Tajuk kita pada petang ini agak simbolik sikit. Uh, saya tulis tajuk ini uh, berbunyi Sungai Maut terus mengalir. Ini untuk berbicara tentang jumlah kematian yang begitu banyak akibat daripada kemalangan jalan raya yang melibatkan kebanyakannya umat Islam yang kebanyakannya pula untuk pulang kepada hari raya jadi saya tidak mempunyai satu statistik yang yang terperinci tetapi pada perasaan saya, seolah-olah jumlah kematian orang Malaysia, terutama sekali yang melibatkan orang Melayu Islam lah, di negara ini, bagi setiap sesi perayaan, sama ada perayaan Islam atau perayaan bukan Islam. Perayaan Islam kerana kita nak balik beraya di kampung dan perayaan bukan Islam kerana kita nak balik cuti, pergi cuti ke mana-mana. Uh, saya nak katakan seolah-olah jumlah kematian pada setiap sesi perayaan itu lebih banyak daripada jumlah kematian yang dialami oleh orang Palestin berjuang fi sabilillah melawan orang-orang Yahudi saya bangkitkan dua situasi ini kata orang kalau kita mati kerana berjuang fi sabilillah Misalnya menentang keganasan ataupun menentang kejahatan orang Yahudi dan sebagainya, pemerintah Yahudi itu satu kematian yang berbaloi. Kita akan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mati dalam keadaan ataupun dalam usaha melakukan jihad fi sabilillah melawan kezaliman orang-orang bukan Islam. Tetapi kematian kita di sini bukan mempunyai apa-apa nilai jihad kata orang yang mulutnya celupar mati kita mati kata tidak ada nilai langsung mati bukan kerana perjuangan atau apa-apa usaha mempertahankan kesucian ataupun mati kerana melakukan aa, sebarang ujian untuk kepentingan manusia dan sebagainya tapi mati kerana kegelojohan kita sendiri ataupun kerana kita tidak mempunyai disiplin atau kerana keadaan-keadaan yang tertentu dalam masyarakat dan negara kita. Saya ambil contoh, misalnya saya orang Kelantan. Sejak daripada saya duduk di Kuala Lumpur sampailah pada saya ingat lebih kurang 10 tahun yang lalu saya terus tidak berani balik ke kampung dengan menggunakan kenderaan sendiri atau kenderaan awam jalan darat kerana bilangan atau nisbah kemalangan yang begitu besar sangat menggerunkan. Jadi hari ini hari orang belum tentu hari besok bukan hari kita kadangkala -kadang apabila kita melihat kemalangan, kita kata, oh, oh berlaku kemalangan. Tapi kita belum selamat daripada kejadian yang sama kerana terutama sekali, kejadian-kejadian itu bukanlah disebabkan oleh suatu sebab yang begitu besar yang tidak dapat dielakkan. Mungkin kecuaian misalnya. Ataupun jalan yang tidak sempurna. Ataupun uh, kegelojohan kegelujuhan dalam memecut kereta laju ataupun kerana nasib disebabkan oleh orang yang gelujuh membawa kenderaan maka kita menjadi mangsa. Oleh kerana itu, kerajaan sejak daripada sekian lama telah mengadakan berbagai-bagai ops, operasi, operasi itu, operasi ini tetapi sampai sekarang ini tidak berjaya. Tahun ini berapa puluh orang. Berapa ribu kemalangan yang berlaku dan berapa ratus orang. Berapa beratus nyawa yang melayang. Ratus nyawa. Kerajaan kalau mereka menghitung dari segi ekonomi, maknanya kematian beratus-ratus orang itu, kematian mereka yang masih aktif dalam kerja-kerja, maknanya satu kerugian ekonomi yang besar kepada negara. Tetapi saya pun heran bagaimana kita tidak dapat menyelesaikan masalah ini. Ada negara-negara luar yang juga sama seperti negara kita mempunyai kadar kemalangan jalan raya yang besar. Tetapi saya rasa kalau banding dengan negara kita, maka negara-negara yang dimaksudkan itu merupakan negara yang lebih tidak maju daripada kita. Saya rasa tentu sekali ada yang tidak kena. Banyak perbincangan yang telah dibuat, banyak artikel yang telah ditulis, banyak kajian yang telah dilakukan, ada juga artikel yang disiarkan oleh jurnal-jurnal ilmiah bagaimana menyelesaikan masalah ini tapi belum selesai juga. Malah ada orang yang mencadangkan supaya kita menanam pokok-pokok pisang di tempat-tempat seliku negara kita supaya apabila kereta terbabas dia akan terbabas kepada bahan ataupun objek yang lembut dan sebagainya ini semuanya cadangan-cadangan dalam uh, menyambut uh, bulan puasa uh, uh, ayai lepas saya kebetulan uh, berbual dengan uh, ketua polis Kelantan, ketua polis Kelantan dan saya cuba faham bagaimana kedudukan jalan raya dalam negara kita ini dan satu dua masalah lain lagi maka saya boleh buat kesimpulan bahawa sebab terbanyak atau sebab terkuat daripada berlakunya kemalangan jalan raya itu ialah kerana faktor manusia. Kalau di Eropah, faktor manusia ini tidak berbangkit kerana mereka sudah mempunyai budaya yang tinggi. Misal katakan, kalau kita memandu kereta di England, kita nak melepaskan diri kita daripada cabang tiga, bila orang bagi lampu, maknanya mereka membenarkan kita pergi dulu. Tapi di sini, kalau orang bagi lampu, maknanya dia nak bagi dulu. Dia nak pergi dulu. Berebut-rebut macam tu. Satu roundabout pusingan. Kalau di sini, kita masing-masing orang nak masuk. Sehingga kan kalau roundabout tu, bukan lagi suatu yang. Saya melihat hanya satu tulisan bulat saja. Orang tetap pusing. Ha? Tetap pusing kalau menunggu bas masing-masing itu queue dengan begitu teratur dan tidak ada siapa yang yang potong queue apalagi apabila kita berjalan jalan raya tetapi di jalan raya kita soal potong queue soal memotong jalan dengan cara yang tidak sesuai malah tidak senonoh dan sebagainya ini semuanya berlaku dalam negara kita Sejak saya masih kecil-kecil lagi, usaha untuk mendidik masyarakat kita bagaimana cara kita berjalan di jalan raya. Saya ingat lagi masa saya masih di Mahat Muhammadi, umur belasan tahun, ada pihak yang menguruskan soal disiplin jalan raya ini datang ke sekolah bagi latihan bagaimana kita macam ni, macam ni supaya kita dapat menggunakan jalan raya dengan smart dan selamat. Uh, sebab sebenarnya ialah ialah budaya umum soal menjaga kebersihan, soal menjaga disiplin, menghormati orang lain dan sebagainya. Dan oleh kerana itu ada orang berpendapat para pemandu dalam negara kita ini sewaktu masih di rumah waras masih di rumah masih ada ingatan bagaimana kita akan memandu dengan secara yang teratur memandu dengan hemah dan sebagainya tetapi apabila sudah berada di jalan orang yang waras di rumah tadi sudah menjadi gila kata orang-orang psikologi gila manusia itu aku kegilaan manusia itu lebih ataupun banyak jenisnya ada orang sekretari mengatakan lebih 30 jenis manusia gila sampai mereka ini mentafsirkan seseorang itu apabila suami menceraikan isterinya kata Islam kalau kita menceraikan isteri dalam keadaan tidak waras maka talak itu tidak jatuh maka adalah ahli-ahli sekretari mengatakan Ramai orang yang melakukan perceraian menceraikan isterinya dalam keadaan yang tidak waras. Cuma pentafsiran waras itu bagi pentafsiran orang umum lain daripada pentafsiran para pakar. Saya nak gunakan istilah ini maknanya kehilangan waras seperti itu. Bagaimana ramai jumlah perceraian dalam kalangan umat Islam di negara kita Begitulah ramai jumlah aksiden yang berlaku di jalan-jalan raya kita kerana orang kita bila berada di jalan sudah menjadi tidak waras. Inilah yang berlaku. Cuma saya hari ini, saya tidak nak bercakap tentang bagaimana kita nak menghapuskan gejala buruk ini kerana kita saya bukan seorang ahli undang-undang. Saya juga bukan seorang ahli psikologi. Saya juga bukan seorang ahli sosiologi. Saya hanya sebagai seorang guru agama yang hanya boleh bercakap tentang aspek-aspek pandangan Islam sahaja. Kita tahu negara kita ni kadang-kala -kadang kita bercakap tentang politik begitu tinggi nak melaksanakan hudud, nak potong tangan orang mencuri, nak rotan orang berzina, nak rejam orang berzina nak, nak apa semua sekali ha, ini tentang hudud yang ada dalam kitab itu. Kadang-kala -kadang kita gagal mencari pendekatan bagaimana cara kita melaksanakan capital punishment seperti ini. Dalam kes-kes kemalangan jalan raya ini, ada suatu teori yang dinamakan teori diat. Ini saya di Akademi Islam ini punah ...mengajak rakan-rakan daripada uh, pasukan yang undang-undangnya, syariahnya, pasukan uh, perakaunannya, pasukan yang tahu tentang bagaimana insuran, syarikat-syarikat insuran itu berlaku. Saya letak mereka itu sekali, akhir sekali beberapa bulan sesudah berapa banyak perbincangan mereka itu gagal untuk melahirkan satu penyelesaian iaitu penyelesaian bagaimana kita boleh menjadikan diat sebagai satu agenda dalam menyelesaikan masalah bukan masalah orang yang mati tapi masalah kaum keluarga yang hidup katakanlah kalau seorang penunggang motosikal yang telah yang begitu banyak menyumbangkan kepada kemalangan yang membawa kematian. Mereka inilah orang kaya-kaya yang membawa kereta yang besar-besar yang tidak dapat dimakan, dihantar oleh kereta-kereta lain. Mereka itu tidak pernah mati di jalan raya. Yang mati di jalan raya ialah orang-orang kecil. Pembonceng motosikal, pemandu motosikal dan pemandu kereta-kereta berharga murah kereta cak ayam. Laju. Boleh dibawa begitu laju sekali tetapi imbangannya tidak cukup. Nak cukup keimbangan jadi mahal kereta itu. Untuk nak jadikan kereta itu murah dijual kepada orang yang tidak mempunyai duit maka kereta-kereta itu mempunyai kekurangan yang banyak. Cuba anda Pandu kereta anda yang begitu ringan tetapi laju dan kereta-kereta Jepun yang lebih mantap kereta Korea yang lebih mantap apalagi kereta-kereta kontinental -kereta cuba bawa kereta anda yang begitu ringan dan mudah terbalik mudah melengkung mudah tersasar dan selepas anda cuba membawa kereta BMW. Bagaimana bezanya? Bawa Mercedes. Anda apabila membawa kereta, kereta anda itu, macam anda yang membawa kereta itu. Tapi kalau anda memandu BMW, terutama yang besar sekali, anda merasakan bukan anda yang bawa kereta itu. Kereta itu, orang ini, yang dipandu oleh orang yang tidak mempunyai keuangan yang lebih. Apalagi kalau aksiden itu melibatkan pemandu-pemandu motosikal ataupun pejalan kaki yang tentu sekali lebih miskin daripada orang-orang yang memiliki BMW, Mercedes dan kereta-kereta yang saya tidak tahu lagi apa jenis kereta-kereta besar yang dimiliki oleh orang kaya. Jadi siapa yang menjadi mangsa dalam masalah ini? Kalau sekiranya yang menjadi mangsa itu ialah tuan-tuan kereta besar yang mempunyai kekayaan yang tinggi, saya rasa tentu sekali sudah banyak penyelesaian yang dilakukan. Kalau yang mati itu ialah anak-anak ayam kecil yang tidak mempunyai nilai dan harga maka siapalah yang akan mengambil masalah kita. Jadi oleh kerana itu saya cuba mencadangkan solusi Islam di sini. Kalau sekiranya seseorang itu meninggal di jalan raya. Apa terjadi kepada keluarganya? Dalam keluarga itu hanya ada seorang pencari rezeki iaitu bapa itu. Ada lagi isteri di rumah, ada anak-anak yang masih kecil. Kemudian kehilangan bapaknya. Apa akan terjadi kepada anak itu? Habis tinggi, orang yang bersimpati dengan mereka akan memuatkan berita tentang kesengsaraan mereka kehilangan bapak ataupun kalau memboncing ibu dan bapak ataupun berkereta yang kereta biasa-biasa ini ibu, bapak, abang, adik dan sebagainya. Kemudian yang tinggal masih hidup kehilangan segala-galanya. Bukan saja kehilangan bapa dan emak tetapi kehilangan wang ringgit untuk membiayai hidup. Apalagi untuk membiayai pelajaran dan sebagainya sampai kepada peringkat yang tinggi. Oleh kerana itu, Islam memperkenalkan satu sistem yang dikatakan sistem diat. Uh, diat artinya, kalau sekiranya... Kematian kerana sengaja atau tidak sengaja. Dan kita katakanlah kematian di jalan raya ini merupakan kematian yang tidak disengajakan. Mistik dalam segi undang-undangnya kematian yang berasaskan atau berlaku akibat daripada kesilapan yang berlaku. Maka Islam kata setiap kematian yang parah orang yang menyebabkan kematian sama ada kematian itu dia sengaja dia tempuh orang dia rempuh orang dia bawa laju tak ada lesen itu kita katakan murder pembunuhan secara sengaja ataupun kematian yang tidak dijangkakan misalnya kesilapan orang lain kesilapan pejalan kaki itu atau kesilapan kesilapan motosikal itu yang menyebabkan dia mati ataupun kerana semata-mata kerana takdir qada dan qadar mungkin adalah sebab-sebab yang tertentu kata Islam kena bayar kafar orang yang menyebabkan kematian itu baik dengan sengaja tidak sengaja ataupun kerana disaster kerana takdir qada dan qadar Apakah kita lakukan dalam masyarakat kita? Tidak. Sebagai seorang Muslim adalah wajib bagi seseorang yang menyebabkan kematian itu ataupun yang terlibat dalam aksiden dan kematian itu, dia kena bayar kefarah. Kefarah artinya ganti rugi kerana orang itu telah meninggal dunia dan nyawa dia adalah berharga dan keluarganya perlu kepada sokongan keuangan dan sebagainya kerana telah hilang. Kemudian yang keduanya, sistem yang kedua ialah diat. Diat ini agak lebih complicated. Maknanya kalau sekiranya kematian itu berlaku sengaja disengajakan dan tidak ada hukuman mati dikenakan maka dikenakan diat diat mughallazah ataupun satu kelas kedua kematian yang uh, in, antara sengaja dan tidak sengaja kerana uh, atau dalam istilah undang-undang jenayah uh, kematian kerana uh, apa tu kesilapan berlaku kesilapan tidak sengaja tetapi kesilapan daripada pihak yang melakukan itu ataupun yang tidak sengaja itu dikenakan diat seseorang yang mempunyai pandangan yang cukup baik tentang ini. Kita tidak akan bercakap tentang hukuman hudud dengan secara luas, secara umum dalam istilah-istilah yang kadang-kadang susah untuk difahami dan kadang-kadang akan disebut oleh orang sebagai kita sekadar berpolitik tetapi tidak serius. Saya yakin banyak mereka yang bercakap tentang hudud orang-orang serius untuk melaksanakan undang-undang Islam, undang-undang jenayah Islam dalam negara ini. Tetapi mungkin cara kita memperkenalkan idea itu tidak begitu menarik. Jadi sekarang ini, kalau sekiranya kerajaan mempunyai kesedaran untuk melaksanakan hal ini tanpa ada perbezaan antara orang Islam dan bukan Islam, lelaki, perempuan, orang rakyat dan bukan rakyat, kerajaan boleh mengeluarkan satu arahan kepada syarikat-syarikat insurans takaful menyediakan sistem ataupun menyediakan produk takaful yang sesuai dengan perkara ini maka saya rasa kita boleh menyelesaikan bukan soal kematian itu kita bincang dalam hal yang lain tetapi boleh menyelesaikan masalah mereka yang ditinggalkan oleh si mati dan biasanya kebanyakannya tidak mempunyai insurans yang biasa tetapi perlu mempunyai insurans yang satu lagi kata orang bagaimana saya sudah bincang banyak dengan rakan-rakan daripada undang-undang mereka kata boleh mereka rakan-rakan yang menguruskan takaful katakan okey. Cuma adanya political will. Kalau kita ada political will, kita tak bagi ke orang tu macam-macam bagi free dan sebagainya. Tapi bagaimana orang yang berkemalangan ini dan insya-Allah kalau sekiranya ada sokongan daripada rakyat, ada sokongan daripada kerajaan, saya rasa saya dan rakan-rakan yang berminat sama ada melalui universiti atau melalui pertubuhan-pertubuhan NGO yang kita pimpin, kita boleh berbincang dengan kerajaan, boleh berbincang dengan syarikat-syarikat swasta, boleh berbincang dengan orang-orang yang dalam bidang legal dan sebagainya supaya kita membentuk satu sistem iaitu sistem kafarah dan diat dalam menyelesaikan soal kebimbangan kita tentang nasib mereka yang ditinggalkan oleh orang-orang yang mengalami kemalangan di jalan raya daripada kalangan orang-orang yang miskin. Dengan itu kita boleh menyumbang kepada masyarakat kita dan kita sebagai orang yang banyak berfikir tentang masyarakat pun tidaklah terasa sedih sangat mendengar berita kematian dan sebagainya. Saya sendiri sampai sekarang ini saya dah tak tengok lagi bila orang viralkan kemalangan jalan raya dan sebagainya kerana tak tahan melihat bagaimana rakyat kita, umat kita, bangsa kita begitu malang sekali berbanding dengan orang-orang di Eropah. Mereka boleh memandu laju tetapi selamat. Kita walaupun memandu tidak selaju mereka itu tetapi tidak selamat dalam negara kita. Wabillahi taufik. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته